Okay. Alright. So kita dah tak banyak lagi unit, and these two last two class ni unit ni saya boleh katakan unitnya lebih santai. Kerana incident is post event. Post event kepada sesuatu non-compliance, unsafe, so-called ada setengah tempat dia panggil unsafe act, and also unsafe condition yang tidak diambil tindakan. So it happen, result dia is incident happen. So once the incident happen, so that is what is our task. Okay. I've been saya study lah. Masa belajar tu belajar lah ya. Tapi bila kita dah mula bekerja dan juga implement, kemudian saya membuat teaching ataupun training. Insiden bagaimana untuk menjalankan satu-satu insiden investigation secara efektif. Jadi saya kaji sendirilah, berdasarkan beberapa bacaan, kemudian sebenarnya banyak juga yang saya tengok daripada dokumentari, maksudnya daripada media ni lah, media massa ni, yang macam ni dokumentari, and even saya juga, sebab saya meminati cerita-cerita yang berkaitan dengan penyiasatan. Jadi saya cuba olah perkara itu, bagaimana saya nak buat dalam bentuk untuk occupational. Okay. Dalam konteks ini adalah occupational incident. Jadi apabila berlaku satu insiden ni, first response tu sangat-sangat penting lah. Feedback kita yang pertama kepada notification ni, dia tak kira lah, kadang-kadang kita ada dapat, okay, dia call, ni ada satu accident. How do we respond, how do we record, sebab benda ni dia menjadi satu bukti awal yang saya selalu sebutkan, initial contact. Initial contact means apa yang perlu kita buat, yang kita nak perlu dapatkan untuk data ataupun detail yang pertama sekali. Kat situ sebenarnya penting, kerana kalau anda perasan semualah bila berlaku satu insiden, tetapi kalau kita menengok pada konteks yang lebih besar, bukan occupational, contohnya seperti jenayah lah. Kita akan lihat pihak berkuasa lah, biasanya polis lah. Kalau dekat Malaysia ni polis lah. Kalau dekat luar negara dia macam-macam lah. Dia ada yang apa, CSI lah kan, crime scene investigation. So apa yang mereka lakukan pada peringkat awal, dia dapat tu apa yang mereka akan lakukan. Jadi kontak yang pertama itu dia akan membawa kepada, kalau macam daripada occupational ni adalah pentingnya adalah root cause lah. Kalau daripada pihak untuk penguasaan tu, jenayah, mereka akan nak dapatkan pelaku, siapakah pelakunya. Jadi kalau insiden kita ni pun dia sebab insiden occupational ni dia boleh jadi di bawah kanun keseksaan apabila ada unsur-unsur jenayah. Namun bila dia berlaku dalam kawasan office, jadi dia diperlakukan, ataupun kita akan treat dia sebagai occupational incident dahululah, sehinggalah kita mendapat satu kepastian bahawa ini memang benar-benar occupational ataupun dia adalah di bawah jenayah. Pada kes sebenarnya, kes jenayah, contohnya macam kita tengok kes jatuh daripada tempat tinggi, kemudian bila dilakukan siasatan, sebenarnya dia bukan terjatuh tetapi dia ditolak, jadi dah jadi kes jenayah. Ada kes tu sebenarnya. Jadi incident investigation kita nampak, sebab sebelum ni kita mungkin saya sendirilah mungkin banyak terlibat dengan insiden yang kecil. Insiden itu bukanlah satu insiden yang besar. Kita pun tidak mengharapkan satu insiden yang besar.
Cuma pernah juga saya sendirilah pernah juga menguruskan beberapa accident yang boleh katakan major lah, apa nama, penghasilan itu untuk di hujung itu agak kritikal lah bermaksud, yang, yang jatuh patah kaki, pecah kepala pun ada. Tapi dia bukan jatuh tapi barang jatuh, pecah kepala pun ada. Itu pernah pernah saya uruskan lah. Jadi untuk sharing dia berlaku dua cara penyiasatan yang berbeza. Okay. Yang satu tu lebih kurang saja, yang satu lagi ni sangat-sangat inilah yang sangat-sangat detail. Okay. Jadi hari ni kita nak tengok sikit lah. Mungkin daripada sudut slides ni dia just on to the theoretical lah. Okay. Nanti kita akan sharing lah. Mungkin Cik Faisal ataupun Cik Firdaus boleh share Puan Yati mungkin nanti, tapi nak share Puan Yati nak share kena tulis lah kan. Okay. Alright, jadi learning outcome ataupun learning objective kita adalah kita nak tahu juga on the importance of the accident prevention. We find incident sometimes orang, ini just a definition lah. I'm okay about nak sebutkan incident, tapi kita kena faham dulu lah what is the definition, describe the accident pyramid and so on. Okay, sebab unit ini terbagi kepada dua. Yang pertama adalah tentang investigation, yang kedua nanti adalah tentang reporting. Sebab reporting dia ada bermacam-macam jenis lah. Ibu nak report macam mana cara pun saya tak ada masalah. Cuma mestilah mempunyai data-data detail yang komprehensif. Okay. Saya boleh katakan, boleh berbangga dengan apa yang tim saya telah lakukan lah. Sebab kadang-kadang bila auditor datang, auditor pun pelik. Kenapa buat investigation sampai macam ini? Okay. Sebab ini saya gabungkan antara investigation kita yang whereby jarang dilakukan dengan konsep daripada human resource. Jadi human resource ada gunakan, dia panggil transkrip lah. Kita tuliskan setiap perkataan. Okay. Dia mesti, walaupun perkataan tu dia kata jadi perkataan saya itu juga disebutkan sekali dalam transkrip yang kita panggil verbatim lah, dalam dokumen itu, supaya bila dibaca dia akan menunjukkan, oh ini orang ni macam menyembunyikan sesuatu lah. Okay. Itu contoh kalau kita dah buat dalam bentuk dokumen. Kalau dia documented, video dan sebagainya, itu satu perkara yang berbeza lah, walaupun bendanya hasilnya sama. Okay. Satu dalam bentuk penulisan, satu lagi dalam bentuk video ataupun suara, dia ada intonasi dan sebagainya. Okay. Jadi accident investigation procedure at workplace, kita tengok pada definition. So incident ini dia apa-apa saja event lah, ya, yang menyebabkan injury ataupun tidak, ataupun menyebabkan damage ataupun tidak. So semua pun kita panggil incident. Okay, walau bagaimanapun accident pula dia adalah sesuatu yang dia ada result. Okay, sama ada dia result itu jatuh, ada satu insiden. Bila dia jatuh, patah kaki, patah tangan, itu adalah accidentnya. Okay, because dia ada dia punya risiko yang dah terjadi. Jadi itu yang kita come back punya kelas yang pertama dulu. Kelas yang risk assessment. So kita nak kena control kepada risiko itu supaya tidak terjadinya insiden at the first place. Okay. Jadi insiden tu kadang ada orang jatuh tapi tak patah kaki. So kita nak panggil dia apa? Accident kah? Insiden kah? Okay. Jadi dia still terjatuh tapi dia mungkin tergantung. Okay. Jadi itu hanya pada definisi lah, ya. Accident kita nyatakan dia sebagai unplanned, uncontrolled event. Orang-orang kita tak define dia sebagai apa accident, kita tak cabut lah dia. Kita rancang accident. Kalau dia rancang sesuatu accident, there you go, itu adalah jenayah. Okay, sekarang ni kita fokus kepada occupational sahaja.
So, jadi kalau kita sebut occupational, sesuatu yang unplanned dan uncontrolled. Kita tak boleh nak kontrol sesuatu accident, bermaksud kalau contoh seperti ada tempahan minyak dan sebagainya, kita gagal untuk kontrol. Kita boleh kontrol, maksudnya dah tak masuk ke laut, tetapi dia masih juga ada pelepasan ataupun kita panggil discharge. Kalau ada discharge, so still dia adalah satu accident. Okey, jadi insiden itu dia terdiri daripada accident juga near miss. Jadi accident itu ada result, near miss tidak ada result lah. Near miss maksudnya dia tak ada kecederaan, tidak ada damage. Okey, cikgu saya dulu dia kata kalau near miss ni nak faham adalah benda yang kita kata nasib baik tak kena, macam itulah. Bawa kereta laju-laju, depan brake emergency, kita pun brake emergency, tak kena lagi, itu panggil near miss. Okey, nasib baik tak kena lah. Nasib baik tak terlanggar awal depan. Okey, sekiranya kita lihat pada konteks health, safety dan juga environment, dia sebenarnya ada satu lagi lah dalam accident ini, iaitu pelepasan bahan kimia ataupun pelepasan kepada environment. Okay. Jadi definisi boleh berubah-ubah lah mengikut kepada, kiranya kalau kita tengok dia mendefinisikan di bawah safety and health, jadi dia hanya ada injury dan juga property damage sajalah. Kalau dia mendefinisikan itu termasuk sekali dengan environment, jadi dia ada kalau dia termasuk sekali environment, dia ada termasuk sekali dengan pelepasan ke alam sekitar. Pelepasan alam sekitar ni dia ke udara, dia ke udara, ke tanah, ke perairan. Okay? Air pula dibahagi pula lagi kepada dua. Air panggil air darat lah. Okay? Sungai dan juga laut. Okay? Okay. Ni saya sebut dah tadi, near miss did not result in injury, property damage, dia tidak ada. Ni adalah accident pyramid by Pearson Bird daripada tahun 1969. Banyak teori tentang accident. Okay? Ini adalah salah satu teori yang sangat praktikal dan juga masih relevan. Okay? Dia yang penting relevan. Nanti ada pula question pula kan. Tuan suruh cari 2018 tapi tuan sendiri gunakan 1969. Okay? Kalau ada teori yang lebih praktikal pada yang zaman sekarang, mungkin tuan-tuan boleh nak buat kajian sendiri. Ya, silakan. Okay? Sebab untuk teori-teori dia mesti dibuktikan lah. Ya. Okey, yang pertama bagaimana untuk cara kita lihat perkara ini, kita akan lihat daripada bawah lah. Bermaksud sebarang condition yang berada dalam industri, dalam office. Hazardous condition yang dinyatakan kat sini 400 lah. Ada setengah juga yang digunakan 300. Okay, tapi dia still ratus lah. Maksudnya banyak. Okay, saya tak tekankan kepada numbers, nanti kan dia kira. Okay, kalau 399 dikira tak? Okay, itu yang saya ada sebenarnya. Bila saya ceritakan benda ni dalam kelas undergrad. Jadi mereka ni overthinking sikit kan. Jadi dia kata kalau dia 399 macam mana dikira kan? Ya. Jadi kalau numbers itu masih banyak dan beratus, jadi itu bermaksud itu adalah baseline lah. Baseline ada hazardous condition. Kemudian near miss, sekiranya tidak dikawal akan banyak berlakunya near miss. Kemudian near miss itu tidak dikawal akan berlakunya minor injuries. Dan sekiranya tidak dikawal juga ada berlakunya severe injuries dan juga fatal. Okay? Dia hanya menggunakan satu saja fatal dekat situ, bermaksud setiap ini adalah satu cycle. Setiap cycle ini sekiranya tidak dikawal dia akan berlaku lah satu fatal. Tapi ada setengah juga yang bertanya hazardous condition ataupun unsafe condition yang ada dekat tempat saya tak banyak macam ni, tapi still berlaku fatal. Jadi macam mana pula? Ini adalah satu konsep sebenarnya. Jadi itu saya kata tadi, jangan tengok pada numbers. Okay? Ni nak konsepnya secara yang ni Bird Pearson dia test dulu masa zaman itu.
memang banyaklah hazardous sebab dulu kan tahun 69 zaman-zaman berkembangnya industri-industri berat. Tapi sekarang ni bila industri berat saja, mereka dah banyak menjalankan OSHA compliance. Jadi kemungkinan nombor itu akan berubah. However, piramid ini yang saya katakan masih relevan. Sebab apa? Numbers itu kita tidak akan nampak macam ni lah. Fatalnya 400, hazard condition 1 kan tak logik tu kan. Okay? Jadi bila kita melihat piramid itu bermaksud benda yang banyak yang tidak dikawal dia akan menyebabkan yang di atas lah. Okay? Jadi bila semakin banyak yang di bawah tidak dikawal, tidak ada compliance, dia akan menyebabkan lebih insiden yang berlaku. Okay? Bila tak ada kawalan, dia akan ada insiden, kemudian barulah ada result. Okay? Jadi result itu bermula pada minor injury. Okay? Dia akan ada minor, severe tu major lah, kemudian fatal lah. Okay? Walaupun ada lagi yang cuba untuk mengolah lagi piramid ini dengan meletakkan catastrophic. Catastrophic ni bermaksud mati beramai-ramai. Okay? Fatal 1, ataupun yang di atas lagi adalah mati secara beramai-ramai. Jadi macam mana pula tu kan? Jadi kena bermaksud hazardous condition, hazardous action tidak dikawal dengan betul. Jadi ini menjadi tanggungjawab kita lah, ya. Sebab kita ni dah untuk management, ya. Okey, ini salah satu hazardous condition lah. Bila kita lihat dekat sini banyak lah. Dekat sini bermaksud ada benda-benda yang hazardous. Jadi bila tidak dikawal, jadi mereka akan ada tengok balik pada piramid tadi lah. Kalau berlaku benda banyak kali, pasti akan berlaku sesuatu insiden yang selepas daripada ini. Alright. Okey, ini pecahan pada piramid tadi. Maaf, sorry, saya ni pun macam Cik Firdaus juga, nak kena ada dua tiga ni nak kena diuruskan sekejap. Okay, workplace accident refers workplace accident refers to any accident occurring in the course of a person's work with the following exception. Okay, kat mana tadi? Sorry, diganggu banyak pula. Workplace accident refers to any accident occurring in the course of the person's work with the following exception: any accident that occurs while a person is commuting to or from the workplace. Yang ini perlu diperhalusi sangat-sangat lah. Tuan-tuan pun saya rasa pernah face lah juga perkara ni. Okay. Ada yang menyatakan boleh ada exception, tapi ada setengah tidak. Contohnya seperti pekerja yang melibatkan memang pekerjaan itu di atas jalan raya. Sekarang ni banyak lah. Ada yang bekerja dengan Grab Food dan sebagainya. Itu pun mereka commute daripada satu tempat ke satu tempat. Sebab itu memang pekerjaannya. Tetapi kalau commuting daripada rumah ke tempat kerja, mana dari tempat kerja ke rumah, itu berbeza lah. Okay. Cuma perlu diperingatkan bahawa setengah tu tempat kita ada seperti dispatch, ataupun office boy yang banyak bergerak menggunakan kenderaan. Okay, itu pun ataupun site people, ya. Macam saya pun banyak juga commute. Jadi perkara tu kami dah ambil kira lah. Okay. Jadi bila commute itu dia ada certain boundary. Bermaksud kalau dia commute daripada office ke office yang lain, daripada office ke site dan sebagainya. So itu juga dikira sebagai occupational. Okay. Okay, investigation. Kenapa kita perlu buat investigation? Is a legal human rights business. So kita akan berpegang kepada legal dulu, kemudian on the human rights lah. Okay. Tetapi kalau dekat Malaysia ni kita tak perlu cerita panjang lah. Dia legal tu memang dah very clear lah tentang dia ada satu akta, okay, yang sangat jelas lah. Bagi saya kalau untuk yang ini memang dia jelas lah. Apa yang perlu kita notify, bila kita nak notify, dia dah nyatakan sangat jelas lah. Okay. Tinggal nak buat tak nak buat sajalah. Yang even
kita pun baru saja lepas daripada date dia 31 hari bulan itu untuk kita submitkan JKP 8 summary yearly accident pun kita sangat-sangat jelas lah. Kalau masih juga tidak mampu untuk buat tu, tu dia mungkin kefahaman lah. Daripada segi human right, workers have the right lah untuk dia ada duduk dekat tempat yang selamat. Bila berlaku tempat yang tak selamat, apa yang perlu kita buat, kemudian kita kalau berlaku accident, kita untuk claim, untuk sosok dan sebagainya. Itu adalah human right. Employer, seseorang yang create hazard, seseorang yang create risk, perlu ada apa nama ni, control untuk setiap hazards dan juga risk. Dan very clear juga dalam akta pun dah disebut tentang duty lah. Iceberg theory, I think Cik Faisal, Cik Firdaus sangat clear lah. Yang ini banyak kali dah disebut bagaimana iceberg theory ini masih lagi relevan pada zaman sekarang apabila kita hanya utamakan pada tip of the iceberg. So ini I think bukan sahaja safety, tapi ada juga digunakan dalam konsep business, ada juga dalam konteks human resource, when we lost seseorang pekerja pun sama juga. Kalau daripada konteks kita benda safety pun, sesuatu insiden itu dia bergantung kepada cost. So JKKP pun dah buat dah, ada cost, accident cost calculator. Which is yang ini sangat penting lah untuk kita ambil kira apabila berlaku satu insiden. Direct, indirect cost dan sebagainya. Importance of accident prevention, dia dululah masa kita masih lagi dalam era yang lama, sebelum 1994, accident prevention ini sangat-sangat kurang. Kalau meletup tu meletup lah, dia terbakar tu terbakar lah. Bila ada insiden mati, kita tanam sajalah. Tapi zaman sekarang tidak lagi. Kita ada banyak akta, kita ada banyak convention, kita ada banyak guidelines yang dah menyatakan tentang kepentingan accident prevention. So we need to prevent first before kita buat sesuatu accident investigation, reporting, recording dan sebagainya. So yang paling penting adalah to meet legal lah, because legal ni yang mengawal kita. So suka ataupun tidak, like it or not, legal is the top priority. Walaupun kalau personally saya, legal memanglah itu penting, cuma saya lebih kepada continuity individu. Continuity individu ni dia, kita ada kerja, kalau dah terbakar macam mana pula kita nak ada tempat kerja dan sebagainya. Continuity daripada segi bisnes, kalau ada tempat kerja tapi tak ada continuity, jadi mungkin gaji kena potong dan sebagainya. Contoh kita tengok pada COVID yang lepas lah. Sebab tu kita kena banyak gunakan prevention. Zaman sekarang ni lah, zamannya tak ada lama sangat, yang baru 2-3 tahun lepas. Tapi sekarang ni orang dah banyak dah prevention, dah tahu dah macam mana nak buat prevention. Because bila continuity of your company itu tidak mampu diteruskan, kita tengok sendirilah, gaji kena potong. Jadi itu penting pada accident prevention. And then prevent future accident and minimize the chance of the same problem reoccurring. And then kita boleh identify, eliminate hazards at the point dia masih boleh kita kawal. Kalau hazards itu telah pun menjadi satu risiko, risiko tu pun telah pun expose, so masa tu mungkin telah pun terlambat. And then next is the reduce injury, worker compensation. Kena work closely dengan human resource department ataupun admin untuk kita tahu berapa banyak staff yang
sakit dan sebagainya. Okay. Just to share juga. Saya sangat-sangat rapatlah dengan HR. Selain daripada rapat HR ni, because orang rumah saya pun orang HR. Tapi kalau kat tempat kerja, uh, saya sangat rapatlah dengan HR ni. Dan saya memang monitor closely on the penggunaan benefit medical. And even pernah satu masa, safety department ini perlu membuat satu kajian. Kenapa banyak sangat OMC? Mula-mula tu saya a little bit of argue lah. Sebab data yang menunjukkan dia macam biasalah, dia demam lah, kan, batuk lah, DMC. Tapi selepas tu saya kata, okey tak apa, saya perlukan data yang penuh untuk saya buat satu kajian lah. Jadi bila kita buat kajian, kita nak tanya semua lah. Kalau dah ramai sangat, kita akan tanya lah. Saya cuma nak dapatkan adakah penyakit anda ini ada berkaitan dengan occupational. Ada setengah tu menjawab ya, ada setengah jawab tak. Yang mana-mana yang menjawab ya, kita perlu fokus lebih detail lah. Maksudnya kita tengok pada dia high rank, kita akan perlu tengok pada jenis kerja, environment, keadaan tempat kerja dia, bersih, daripada segi panas, daripada segi habuk dan sebagainya. Okay. Kemudian yang mana yang cakap tidak, kita perlu tengok pula adakah benar. Okay. Jadi yang ini kita regardless of tahap immunity seseorang pekerja lah. Kalau kita nak check yang tu, nanti kan panjang nak ceritanya kan. Okay. Jadi itu pentingnya lah. Kita kena buat study, maksud analisis. Maintain worker morale. Kadang-kadang pekerja ni perlu ada moral yang tinggi lah. Selain daripada mendapat bonus dan setengah-setengah ni, awal-awal tahun ni main layan tengah ada bonus dan sebagainya. Itu moral kan. Tetapi daripada segi tempat kerja selamat pun sebenarnya moral juga. Ada setengah tempat yang tak berani lah nak pergi kerja sebab tu bahaya. Itu sebenarnya ada satu indikator. Indikator orang tak mau pergi kerja sebab tempat yang bahaya. Continuous improvement process mesti ada continuous setiap tahun lah. Jadi tuan-tuan, Cik Faisal last time kata apa, head kan, Cik Firdaus yang jaga satu tower, Wan Hayati, whole the institute, kena challenge diri lah, kena buat sesuatu improvement setiap tahun. Jadi kita gunakan kita punya safety plan ataupun objektif, target untuk kita dapatkan satu continuous improvement yang efektif lah. Dia ada impactful. Baru orang suka seronok kalau dengan safety ni. Last time kita dah cerita dah siapa orang yang suka safety. Jarang lah ada orang suka safety ni. Itu yang kita perbincangkan pada kelas-kelas sebelum ni. Responsibility on the reporting. Okay. Why accident may not be reported. Sometimes ada yang doesn't want to be a central person. Ada. Tempat saya pun masih juga ada. Kita malas nak pergi, nanti kan macam-macam lah safety akan tanya itu dah saya tanya ni lah. Spoil safety record yang ini, tanya diri sendiri, adakah kita ready untuk spoil kita punya good safety record lah. Okay. Man hours kan, contoh performance kita dah sangat-sangat baik lah. 7 tahun tanpa accident, tiba-tiba berlaku satu major accident. So macam saya tanam macam ni sajalah. Kita bekerja, kita buat saja kerja, tapi bila sampai satu masa perkara nak terjadi dan kita kena treat dia sebagai satu cabaran lah, challenge, dan kita start all over again. Performance safety record yang bagus, yang berjuta-juta man hours without ni semua pun tak semestinya ni kan, tak semestinya menunjukkan kita punya performance itu bagus sebenarnya. Bila kita still lagi dia ada ruang untuk ada improvement. Okay. Fear dislike of medical treatment, ini a little bit childish lah. Tak suka medical lah. Afraid of co-worker will, dia macam dipaksa-paksa, macam tu.
doesn't like red tape, red tape yang kita seal kan, seal tempat lah sebagainya kan. Afraid supervisor to be angry, doesn't want to lose time, ada setengah tu tak nak lah stop kerja, nanti kan kerja lambat dan sebagainya. Production kurang. Okay, jadi ini antara punca lah dari reporting. Kenapa orang tak nak. So kita sebagai those yang dah menjadi so-called management, so pemikiran dia kena luas sikit lah. Okay. On the reporting side, reporting of accident, we cannot analyze accident if they not being reported. So, tu kena ingat lah. Challenge yang pertama dalam insiden, kejadian accident adalah minta orang report. Selagi tak report, tak tahu. Jadi, for the past 3 years, I've been working sangat-sangat keras lah untuk cerita tentang reporting ni. Okay. So sekarang ni dah nampak hasil lah sebenarnya. Kita bagikan awareness yang sangat-sangat detail. Sedikit keras juga dalam setiap kali perjumpaan, meeting, briefing, kita nak nyatakan tentang kepentingan untuk reporting. Okay. Ini cerita sebenar lah. Saya sendiri pun pernah ditanya benda yang saya tak tahu. Kata, takkan safety department tak tahu tentang accident ni? Okay. I think Cik Faisal, Cik Firdaus pernah lah alami benda ni kot dalam industri, sebab ini agak common. When accident occurs, immediately report to supervisor. Do not interfere the scene of problem is scene accident tu lah. Outside professional, all effects statement evident shall be documented. Just now saya sebut tentang documented. Dua perkara. Satu, documentation, kertas itu. Nombor dua adalah documented. Documented meaning that it can be documentary. Documentary lah. Senang cakap. Video ke, rakaman suara ke, pun tak ada masalah. Ada setengah kata. Documented mesti nak kena ada form. Yes. Form ni is a form lah. Form tu bertulis. Bertulis, it can be tulis. It can be type. Tu jangan risau lah pasal yang tu. Okay. And then ada dalam bentuk video bila kita buat interview dan sebagainya. Okay, ni just a repeat revision saja last time kita ni section 15 memang dah ada sebut dah very clear dekat sini tentang duty of employer, safe plan, and then maintain safe workplace, and then provide maintain working environment. Kenapa yang benda ni penting dekat dalam cerita insiden? Sebab benda ni kita tak nak boleh jadi dulu, and then lepas tu baru kita nak tengok. Okay, so, very clear lah about this. Okay, and then as a staff pun kena ada. So dekat mana dia cerita tentang legal insiden ni? Tengok dekat nombor 2 lah. Okay, cooperate with employee. Right. Okay, so initial action plan in accident investigation. Ini sangat-sangat penting. Ada setengah yang menggunakan macam-macam cara lah. Tapi saya suka gunakan yang ada initial. Tadi saya kata initial contact dan sebagainya. Okay, 3 primary tasks of the accident investigation: getting useful information. So proses ni dia ada on-site dan juga off-site lah. So on-site ni is semua yang berlaku dekat site. Okay, macam kes yang macam saya dah kata, saya pernah ada terjadi dulu kes LTI. Tapi LTI itu tidak berlaku dekat site, berlaku dekat office. So kita pun datanglah secure scene. Tapi bukan saya, sebab masa itu kebetulan saya tidak ada dekat office. Tapi kita punya tim ERT ada masa itu. Okay. And then kita akan investigate the scene. Investigate scene bukan lagi people. Investigate scene maksudnya apa yang ada dekat situ. Kita akan perhatikan, ambil gambar dan sebagainya. Recording key information tu is bagaimana keadaan ketika tu. Tapi zaman sekarang ni mudah, ambil video je. Okay. Kalau macam saya lagi senang. Saya suka pakai yang video apa nama ni, yang 0.5 tu, wide screen kan. So nampak, kalau tempat tu sempit pun boleh nampak. Okay. And then equipment lah. Tapi zaman sekarang ni sebenarnya dah mudah sebenarnya.
Kamera ni dia dah macam-macam. Dalam kamera ada tape recorder, ada kamera, kat dalam tu ada form. Kat dalam tu kita boleh simpan, nak record, nak tulis pun boleh semua. Okay. Semua barricade tape lah. Barricade tape tu tak adalah, tu kena bawa sendiri lah. Okay. Kemudian offside, bila mangsa ataupun saksi tu dah bertenang, and then bolehlah buat interview. Orang tengah sakit-sakit baru nak kita buat treatment, jangan interview dulu. Assess past accident, kalau ada dia juga review pertinent records lah, ini records yang berkaitan. Okay. So sebab tu saya sebut yang pertama tadi, initial contact. Di sini initial contact on-site. On-site yang pertama, okay, secure dan juga investigate the scene tu. Itu sebenarnya initial contact. Contact ni sebab saya gunakan perkataan contact. Contact bermaksud sama ada kita datang site, orang tak ada pun tak apa, ataupun kita contact dengan orang, okay, berjumpa dengan orang, call dan sebagainya. Itu juga adalah sebahagian daripada investigation on scene. So information yang pertama lah, contoh macam kenapa dia jatuh, kenapa dia jatuh, macam mana dia jatuh, keadaan dia jatuh tu macam mana dan sebagainya. Itu adalah untuk dekat on-site sahaja. Okay? Kita bukan interview, belum interview lagi. Okay? Kita cuma nak dapatkan on-site information sahaja. Okay. Sudah. Okay. Dalam analisis, kita ada beberapa perkara yang kita boleh kena tengok lah. Classification cost, direct cost, indirect cost, underlying cost. So, basic kepada perkara ini adalah untuk mendapatkan root cause. Okay. Tetapi untuk dapatkan root cause tu, kita kena ada beberapa cost lain-lain lah. Ya. Contoh macam dia jatuh tu because of tak ada barricade dan sebagainya lah. Tapi kenapa direct cost dia tu? Okay, mungkin ada faktor-faktor yang menyebabkan dia directly menyebabkan dia terjatuh. Okay. Kemudian mungkin ada indirect cost. Okay. Biasanya bila indirect cost ni, kita akan relatekan juga sedikit perkara tu dengan mungkin kejadian-kejadian jenayah lah. Okay, Assalamualaikum. Kita kembali lah. Okay. Right. Minta maaf. Urusan hari ni insyaAllah selesai dah kot hari. Okay. So kita sambung tadi, kita nyatakan tentang kepentingan apa yang perlu kita lakukan untuk mendapatkan sesuatu root cause kepada sesuatu accident. Awal-awalan tadi, masa awal kelas, kita nyatakan bahawa untuk sesuatu accident yang berkaitan dengan occupational, ia lebih kepada untuk mencari root cause lah, supaya kita dapat lakukan corrective action ni, pembetulan dan juga korektif lah. Sebab pembetulan tu sebenarnya lebih kepada correction. Kita nak betulkan. Sahabat kita di Indonesia dia guna perkataan koreksi. Kemudian selepas pembetulan kita perlu ada satu, dulu digunakan perkataan preventif lah, tapi sekarang ni digunakan perkataan corrective action. So berdasarkan daripada root cause. Tapi sebelum dapatkan root cause, kita perlu tahu juga dia punya direct cost, indirect cost, dan juga ada underlying cost yang melibatkan faktor-faktor yang ada semasa berlakunya insiden itulah. Okay. Dalam menjalankan accident investigation, beberapa analisis yang boleh kita lakukan mestilah berdasarkan objektif dan juga unbiased. Kita mesti target apa yang kita nak cari. Okay. Beberapa kes sebelum ini yang saya tempuhi sendiri, ada beberapa investigation team ni dia tidak menjurus. Dia akan berpusing-pusing lah. Sebab itu pentingnya kita kena ada satu, bagi saya kena ada satu minat lah sebenarnya dalam menjalankan investigation ni. Sebab bila kita ada satu keinginan, jadi kita akan dapat lah. Tapi kalau kita buat sambil lewa saja,
kita tidak objectively bertanya soalan, tidak objectively mencari di mana kesilapan itu. So nanti kita akan dapat kesilapan pula dalam analisis kita. Okay? Maksudnya root cause itu tidak tepat dan sebagainya. Okay? Identify the sequence of event and condition that lead to the adverse event. Identifies the direct causes, immediate cause. Apa penyebab utama dia. Okay? Contoh, saya just share kes yang terjadi di tempat saya itulah. Ini LTI. LTI ni walaupun nampak sebenarnya macam kelakar sikit sebenarnya, tapi penting. Cause dia is penggunaan kasut tinggi. Ini ladies lah. Not to offense lah, sebab ada puan Yati kat sini kan. Dia gunakan wedges ni, jenis tinggi tu kan. Lepas tu dia lalu dekat tangga dan dia slip lah. Dia jatuh, patah kaki. Jatuh dia tu sampai patah kaki. So dia sebagai ni lah, apa nama, LTI. Identify underlying causes, action in the past that have allowed or caused. So underlying cause tu bermaksud action in the past ni, in the past pernah terjadi ataupun tidak lah. Okay. Kemudian undetected unsafe condition practice. So tempat itu sebenarnya dia sedikit bermasalah apabila anak tangga itu agak kecil. Dia tidak dapat menampung keseluruhan kasut itu sebenarnya. Okay. Kemudian barulah kita akan dapatkan root cause. Okay, di sinilah barunya bermula. Tadi daripada awal kita hanya menceritakan tentang event, kejadian dan sebagainya. Tetapi kita belum ceritakan lagi tentang root cause. Jadi bila dah sampai ke root cause, dan baru kita akan masuk beberapa method lah. Cuma hari ni kita tak ceritalah method tu. Cuma kita akan secara surface saja. Kita ada banyak lah, macam-macam jenis untuk identify root cause. Tapi yang paling mudah sebenarnya adalah menggunakan 5Y. Okay? Pertanyaan soalan secara berterusan 5Y. Okay? Kenapa? Kenapa ini terjadi? Okay? Kenapa dan kenapa dan kenapa sehingga yang kelima itu kita akan stop, dan di situ adalah dia punya root cause. Okay? Ada setengah pengkaji kata dia kurang tepat nak gunakan Ishikawa diagram. Ishikawa diagram ataupun fishbone lah. Kalau Jepun dia panggil Ishikawa, dia bentuk ni tulang. Jadi setiap tulang itu dia mewakili setiap faktor. Okay? Faktor pemboleh ubah dia lah. Faktor-faktor yang menyebabkan tu dia mudah sajalah. Dia mungkin ada faktor manusia, man. Ada faktor material, ada faktor method, ada faktor machinery mungkin. Okay? Machinery ataupun tempat ataupun equipment. Jadi itu salah satulah. Tapi kalau nak pergi lebih detail seperti yang melibatkan calculation kuantitatif, okay? Kita ada tripod beta dan sebagainya. Okay? Root cause method tak ada masalah lah, guna macam mana pun. Tapi kena ada kepakaran lah. Okay? Tempat saya mudah saja. Saya memang gunakan dua saja, 5Y ataupun Ishikawa diagram. Sebab ini paling basic lah. Unless kalau macam organisasi tuan-tuan perempuan ada bajet yang lebih untuk menggunakan software untuk menggunakan tripod beta dan sebagainya, itu pun lebih baik lah. Okay? Kebiasaannya bila kita nak keluarkan bajet ni, bila kita tengok ada banyak insiden-insiden yang melibatkan meja dan kesan itu besar. Contohnya dia melibatkan kawasan kejiranan yang besar, letupan bahan kimia sebagai contoh. Okay? Jadi root cause nak kena tepat supaya kita boleh dapatkan korektif yang betul. Ada setengah tu bila berlaku insiden, korektif kepada root cause itu tidak betul. Jadi benda lain yang bermasalah, benda lain yang kita perbetulkan. Okay? Daripada segi arrangement, supervision, monitoring, training, resources, okay, and so on, ini lebih kepada bagaimana kita
persiapkanlah, okay, untuk membuat satu-satu analisis. Okay, so dia bertanya lah, why are we having accident? Okay, industri lah, industri. Selalunya bila berlaku insiden ni adalah kerana berlakunya ketidakpatuhan kepada sesuatu peraturan lah. Jadi banyak peraturan yang dah dijalankan, yang dah diadakan tapi tak dapat diikuti. Okay? Jadi bila berlaku insiden kena ada investigation, tetapi investigation yang tidak efektif juga sebenarnya adalah salah satu kos berlakunya insiden yang seterusnya. Okay? Dalam insiden tu ada insiden pula, okay? Because ada inefektif kepada penilaian, causes, investigation yang tidak tepat dan sebagainya. Okay? So dalam industri ini daripada accident analysis dilakukan oleh Kegel Communication. What causes the most accident? Dia menyimpulkan hazardous condition around 3%, okay, menyebabkan accident. Unsafe ataupun inappropriate behavior 95%, uncontrollable act 2%, dan juga management factors lah, okay, 98%. So di sini saya nak mencadangkan jugalah sesiapa kalau mungkin nak buat tesis tak ada tajuk lagi. Tajuk accident ni agak baik lah, agak menarik. Sebab dia incident management. So berpatutan lah dan memang kena lah dengan apa kita panggil tu program outcome kita untuk menghasilkan management dalam bidang OSH. Jadi tuan-tuan mungkin berminat lebih kepada penyiasatan, mungkin boleh buat satu kajian tentang, contoh kalau saya ambil contoh lah ni, contoh saja, Encik Faisal dalam bidang oil and gas mungkin nak mengkaji tentang apa causes utama bila berlaku accident ke dalam industri. Okay. Puan Yati mungkin satu yang buat Puan Yati dia banyak treat kan, ada atlet dan sebagainya. Jadi mungkin boleh kaji kenapa causes berlakunya kecederaan. Itu juga satu insiden kecederaan atlet kan. Jadi mungkin boleh buat satu kajian lah kenapa kenapa berlaku ini. Mungkin dia ada, kan ayat-ayat biasa kita guna lah, mungkin ini bila dia buat training tak cukup apa tu, pemanasan badan, warming up, daripada segi faktor pemakanan dan sebagainya. Okay. Juga itu sebenarnya causes juga sebab itu insiden sebab dia dah berlaku dan dia menyebabkan ada efek selepas itu. Okay. Employee causation factor mostly because of the workplace factor. Okay, improper tools, indicate maintenance, like job procedures and so on. Employee causation adalah failure to apply training. Training tu dah pergi tapi tak boleh nak apply, risk-taking behavior. Setengah orang tak apalah, kita ambil dalam risiko ni kan, because of duty fatigue, emotional distress. Ya. Tajuk ni sangat menarik tu tadi saya sebut lah. Kalau berminat, contohlah kalau berminat, insyaAllah mungkin saya pun boleh supervise juga. Mungkin boleh jadi co-supervisor untuk punya dissertation. Sebab accident ni jarang orang buat. Orang banyak buat perkara-perkara yang common lah. Sebab insiden ni dia reaktif kan, perkara selepas. Dan orang pun mungkin susah nak dapatkan data dan sebagainya mungkin. Okay. Ataupun mungkin data itu sendiri pun tak ada. Jadi mungkin boleh bermula lah. Okay. Ini satu topik yang bagus untuk dikaji. Accident can be classified into 3 classification: direct causes, indirect causes, underlying tadi kita sebut dah. Yang direct ni more to the energy sources, hazardous material, kita nampak very clear. Indirect causes ni something yang mungkin disorokkan, okay? Macam unsafe act, kita tak tahu, mungkin kita tak tahu
Ada yang mungkin horseplay, yang bergurau-gurau dan sebagainya. Okay. Underlying ataupun basic causes adalah on the management policies yang mungkin pernah terjadi sebelum ini dan sebagainya. Okay. Kemudian barulah kita akan dapatkan dia punya root cause yang seterusnya. So, direct cost dia apa yang kita nampak di dalam kita punya risk assessment itu adalah sebenarnya adalah direct causes lah. Ya, direct causes. Very clear. Dia tercepit, terjatuh, terhantuk dan sebagainya. Indirect causes is more to the something yang terlindung, okay, tetapi boleh kita boleh digging ataupun kita boleh korek dia, okay. Something yang mungkin kita tak nampak, okay. Kalau daripada segi condition insyaAllah boleh nampak lah. Cuma tidak diambil maklum, tidak diambil kira, tidak diambil tindakan. Underlying causes, basic causes, kekurangan prosedur, mungkin polisi-polisi management yang tidak is a safe safe procedure tapi sebenarnya tidak. So itu basic dia lah. Ataupun dia punya kata awalan ni. Maksudnya kalau dah masuk site pun tak, management tak suruh pakai pakaian PPE yang sepatutnya. So itu basic causes lah. Ya. On the personal factors pun kita ambil kira juga. On the mungkin physical, mental capability, ability, lack of competency, knowledge, skill, stress, motivation might be. Yeah. Job factor, it can be unclear, conflict, leadership, engineering, purchasing might be. Okay, purchasing menggunakan peralatan-peralatan yang tidak selamat, pasal nak murah ni, pasal maintenance, wear and tear, abuse, misuse. Sometimes we get kita beli barang tapi penggunaan mesin, improper training. So secara objektifnya dia to establish not only how the adverse event happen but more importantly what allowed it to happen. Daripada segi ada satu teori dia panggil Swiss cheese. Dia banyak barrier lah bermaksud, ya. Mungkin barrier yang pertama tu adalah yang berkaitan dengan manusia. Ya. Manusia tu cukup ke tidak trainingnya, ya. Pengalamannya berapa lama. Ya. Kalau tengok juga dekat bawah ni, contoh sini kan. Management not being committed to health and safety, dia akan menyebabkan inadequate health and safety management lah, tidak kisahlah. Kan? Lack of supervision and monitoring, kekurangan kita tak boleh nak monitor, ataupun tidak ada langsung monitoring, housekeeping tak ada, adequate maintenance, and menyebabkan men sleep on the patch of oil. So setiap daripada satu ini, ini sleep ni adalah direct cause lah. Yang ini pula adalah indirect cause because maintenance tadi kan. Cuma yang ini, yang di hujung ni, ini tiga ni, dia lebih kepada yang underlying tadi. Ya, maksudnya yang benda basic sepatutnya kita dah sediakan supervision, kita dah sediakan management system, kita dah sediakan satu komitmen. Jadi inilah objektif kita bila kita buat persoalan, pertanyaan dalam interview, inilah yang nak kita cari. Okay? Dan kalau kita nak kembangkan dia dalam Ishikawa diagram, ini semua adalah yang ini kepala lah. Ini kepala lah. Yang ni setiap satu ni adalah dia punya dia punya tulang-tulang ni tu kan. Okey, siapa tadi yang bercakap ni? Dia dengar suara ni. Ada Okey, ini contoh dia gunakan fault tree analysis ataupun Ishikawa, tadi dah sebut dah Ishikawa ataupun fishbone. Fault tree analysis, ini just a basic surface yang saya akan berikan.
graphical representation of the combination of faults leading. So maksudnya dia still hampir sama macam 5Y, ya, tapi dia menggunakan blok lah, ya. Dia gunakan blok ni, top event, immediate event dan sebagainya. Okay, so dia ada basic event apa yang terjadi. Okay, kalau dua-dua ni terjadi, kalau ini terjadi dan dia akan menyebabkan event ni. Contohnya seperti tak ada tidak ada knowledge, pekerja tak ada knowledge dan pekerja pula menggunakan PPE yang salah. So kalau dia gabung dia akan menyebabkan ini. Okay. Dan kalau top event ni kalau salah satu saja, dia ada event dia yang satu management tak support, ataupun yang ini kalau dah pekerja tidak mahir, dia akan menyebabkan memang betul-betul dia punya top event. So top event ni adalah event yang asal tu lah. Kalau terjatuh tu terjatuh lah. Yeah. Okay, go on Firdaus. Good luck untuk presentation. Okay, thank you bos. Sekejap dah habis sini nanti saya masuk sini. Okay, it's okay, it's okay. Take your time, take your time. Okay. Very good, Shamin. Risau Puan Yati dengan Cik Faisal pun bila tengok kalau muat present ni research methodology. Tapi nasihat saya itulah, bila kita buat ni jangan buat kerja, macam saya nak sebut, jangan buat kerja dua kali lah. Kalau boleh, kalau dalam research methodology tu dah presentkan kita punya proposal yang sebenar lah, tajuk kita. Jadi tajuk kita kena betul-betul firm lah. So saya rasa daripada awal dulu saya dah ada ceritakan beberapa tajuk yang saya cadangkan berkaitan dengan management. Sebab MBA tuan dia berbeza dengan kalau macam yang part saya, walaupun dekat ujung itu disebut Industrial Safety Management. Kami masih boleh lagi untuk saya cadangkan kalau macam tuan-tuan ni lebih mungkin insiden, sebab insiden ni kita perlukan banyak recommendation. Mungkin tuan-tuan boleh buatkan satu risk assessment, risk management, okay. Chemical management pun mungkin boleh juga. Jadi banyak tajuk lah, ataupun yang dalam saya punya assignment tu pun cantik juga, tentang leadership dan juga safety maturity. So ada beberapa tajuk lah tu, kurang dah ada 5 tajuk lah untuk diperhalusi. Dan kemudian bila masuk dalam subjek tu terus boleh buat pembacaan pada literature. Kemudian dalam literature tu olah berdasarkan local punya isu. Nak pergi international pun tak ada masalah, tapi kita go lah for local kan. Local ni ada, kita tahulah dekat Malaysia ni masih ada banyak industri yang mungkin tidak terdedah kepada compliance ni. Okey, daripada segi gate dia ada N or, saya rasa tuan-tuan pernah juga menggunakan ni lah. Dia nak senang cakap, dia ada bulat dan juga 3 segi macam itulah. Tengok kat sini ni. Dia ada yang ni dia jenis macam bulat gitu. Yang ni dia macam ada 3 segi sikit. Buat bulat terus pun bulat, ataupun 3 segi terus pun tak ada masalah juga. Kalau biasanya dalam fault tree analysis kita akan memahami lah. Okay. N ni adalah output event occurs if all event occurs. So semasa saya buat ini perkara benda ni pun diajar juga dalam safety management. Semasa saya kena buat kajian dulu tu, saya kena buat satu paper sebenarnya tentang ni. Kita kena kaji tentang Bleve. Dulu kita ada satu subjek berkaitan dengan Bleve, boiling liquid, expanding vapor explosion. So bagaimana dia terjadi? So kita nak kena kaji. Contohnya macam bila ada kepanasan, dia ada kebocoran akan menyebabkan letupan. Okey. Kalau bocor saja tak ada kepanasan, dia tak akan bocor. So dia tak akan meletup. So itu contoh N. Atau ni sebenarnya dia bahaya. Salah satu dia akan menyebabkan letupan.
Okey. Jadi itu adalah fault tree analysis lah. Okey. Dan kalau kita bila dia go further lagi, sebenarnya dia boleh pergi lagi ya. Fault tree analysis ni ada yang satu bahagian lagi yang dia boleh masukkan angka pula. Bermaksud ini proses safety lah. Dia akan boleh baca because dia ada fire explosion rate, okay? Ada apa nama rate yang berapa rate yang akan menyebabkan sesuatu tempat itu akan menyebabkan letupan berdasarkan fault tree tu. Okay? Jadi dia tengoklah, tapi dia akan ada control dah buat ke belum, dan dia ada lagi numbering dia, times, right, dan semua. Agak mencabarlah sikit, tapi tidak sesuai untuk diajar dalam subjek untuk MBA sebab anda semua adalah management. Okey. Jadi kalau untuk bidang yang lebih khusus seperti masters yang macam science, engineering, dia sesuai. Okey. Tuan just tahu saja gunakan fault tree, gunakan Ishikawa pun sudah mencukupi lah. Okey. So dia ada basic event dia bulat, ini ada immediate event di petak, OR gate, and then AND gate. Okay. So yang saya katakan tadi, kiraan itu sinilah P1, P2 dia akan kira lah. P1 ni dah ada control belum, P2 dah ada control belum. So dia akan menyebabkan P yang ini berapa pula numbering dia dan sebagainya. Okay. So dia buat kita cerita mudah lah. Pergi kerja lambat ni sebab apa? Mungkin oversleep. Dia ini kan. So kalau dia terlajak tidur pun boleh menyebabkan ini pun menyebabkan ini pun akan menyebabkan juga lambat. Okey. Tapi dia tidak mungkin kalau semua ni done baru lambat, tidak. Tapi dia katakan sini salah satu saja akan menyebabkan dia punya top event. Top event inilah yang dinamakan untuk kita kontrol. Okey. Tapi yang di bawah, semakin di bawah itu adalah root cause. Okey. Jadi root cause tu yang kita nak kena clearkan. Sebab yang ini kan top event, yang di bawah ni semua adalah dia punya root cause. Okay. So kalau dekat sini dia menyebabkan employee yang menyebabkan di spa, employee smoking. So betul kan employee. Okay. Betul kan employee, confirm ini tak ada, ini pun tak ada lah. Okay. Ini O ni salah satu. Bila O ni dia lebih bahaya. O ni salah satu saja dia akan ignite lah. Right? Yang ini pula kalau dah ada ignite, dia ignite sajalah. Tapi dia belum lagi breakout, belum terbakar lagi. Okay? Sebab dia belum jumpa dengan dia punya flammable. So kalau dah jumpa dengan flammable material, then dia baru akan menyebabkan. However, dia nak kena potong dekat sini dulu supaya memang tak ada ignition. So ini contohlah untuk fault tree analysis. Right? Ini contoh juga untuk car accident. Okay, cause and effect diagram ataupun dipanggil fishbone diagram, Ishikawa diagram, ada yang panggil herringbone diagram, Ishikawa diagram. Okay, semuanya adalah benda yang sama, iaitu cause and effect analysis. Okay, ni bentuk dia lah yang saya sebut tadi kan. Bentuk dia adalah bentuk ikan lah, kepala, ada tulang. Tulang pula ada factors. Factors itu factors yang menyebabkan faktor penyebab cause dia. Okay. Mungkin daripada equipment, proses, tadi saya sebut tentang man, machine, material, kan, methods. So semua tu adalah causes. Kalau tak ada lah. Dan lebih detailnya dia ada secondary. Secondary datang kemudian, primary yang kat tengah ni. Okay. Jadi mungkin dia akan ada banyak. Mungkin dia tak banyak, mungkin ada satu ataupun dua. Okay. Ini dia kena ada training sikit lah. Dia agak crucial sikit. Ya. However, yang paling banyak itulah dia yang main dia. Okay. Dia punya root cause. Right. Nampak lagi kalau kata fishbone, macam mana fish ni rupa kan. Okay. Effect ataupun ini adalah benda yang kenapa dia terjadi. Okay. Selalu saya buat ni late forward zaman sekarang ni payah sikit. Okay, ini yang very comprehensive lah. Ya. Yang macam mana kita buatkan menggunakan 4 saja faktor. Okay. 4
faktor ni adalah method, environment, man dan juga material. Tetapi kita gunakan pelbagai secondary dan juga primary factors. So daripada sini kita akan tengok yang mana paling banyak. Okey, tapi ini adalah semuanya adalah indirect causes, right? Itu baru topik yang pertama. Dan ini pada topik yang kedua lah, ini tentang reporting. Okey, untuk hari ni lah, untuk hari ni saja. So kita pergi. Okey, ada soalan tak? Okay, ada sebarang soalan untuk topik yang pertama? Clear tu. Ya, Cik Faisal. Suara tak clear lah. Ya. Hujan terlalu lambat sebenarnya. Hujan lebat. Okey, clear dia punya unit 6. Okey, alright. Cik Faisal duduk mana tadi tu cakap kan? Hujan lebat. Bangi. Bangi. Kat sana hujan lebat lah. Oh. Cik Faisal dekat tempat sekarang pakai method apa? Saya pakai fishbone. Fishbone jugalah. Senang. Fishbone ni antara yang paling senang lah sebenarnya. Tapi kena berhati-hati sikit lah sebab dia factors ni banyak. Kadang-kadang tu kita intend untuk letakkan factors ikut suka hati. Dia agak bahaya sikit dekat situ je lah yang bahayanya. Tapi saya suka juga pakai fishbone ni sebab dia antara yang yang terawal lah. Cuma yang macam direct, indirect cost ataupun ada lain. Ya. Kalau untuk orang safety dia akan clear cut. Kalau macam orang bukan safety ataupun management, dia fikir kalau apa yang kita tulis cost tu, benda tu lah. Nah, Ya. dia yang direct cost ada main lah. Ya, betul. Itu saya setuju. Sebab kebanyakannya kadang-kadang tu bukan, yalah tapi kebanyakan management lah. Mereka hanya memandang kepada direct cost. Which is sebenarnya itu tidak tepat. Dia bukan nak kata totally tak betul untuk kita buat pembetulan. Tapi kurang tepat sikit lah. Sebab dia lebih kepada underlying lah. Underlying itulah sebenarnya yang kita nak cari sebagai root cause. Sebab yalah, kalau dah contoh tadi underlying adalah management polisi kan. So management polisi yang terakhir sekali menyebabkan insiden ataupun efek. Jadi seharusnya kita perbetulkan dulu management punya, mungkin management attitudes, management leadership dan sebagainya. Betul. Ya, Puan Yati tanya, untuk fishbone courses tu kena dapatkan from risk assessment ke? Okey. Untuk fishbone courses tu, kita boleh nak dapatkan daripada risk assessment, tapi sebenarnya yang sebaiknya adalah menerusi investigation. Daripada investigation. Okey, ini saya tunjukkan satu contoh lah. Saya ceritakan satu contoh lah. Tadi saya dah cerita dah yang tentang transkrip tu. Okey, bagaimana yang saya lakukan bila saya olah semula, saya masukkan konsep-konsep daripada HR, tentang investigation yang HR lakukan untuk dia ada orang ada kes-kes ni kan macam DI. ya, DI. Jadi Anchor ni bila buat investigation, saya ni sebenarnya dah macam panel tetap DI lah dekat saya punya company lah kan. Jadi saya start olah benda ni sebenarnya bukan baru, lebih kurang dalam 5 tahun lepas lah. Sebab bila kita buat investigation, saya nampak ada satu hiccup sebenarnya. Apabila kita tak dapat untuk nak cash objektif. Jadi dia akan pusing kan, biasa kan orang akan pusing sana, pusing sini, dia akan menyalahkan sana, menyalahkan sini. Jadi apa yang saya buat adalah saya akan rekod lah. Okay, itu biasalah tu, saya akan rekod. Kemudian saya akan buat transkrip. Okay, verbatim. Contohnya kita tulis balik. Leceh sikit lah sebenarnya, tapi sebenarnya banyak dah dia punya software yang kita boleh gunakan. Kalau dia gunakan bahasa Inggeris lagi bagus. Tapi kalau kita gunakan bahasa Melayu pun boleh je, tak ada masalah. Type balik lah apa yang dia cakap dan semua. Lepas tu kita kaji. Dekat situ sebenarnya ada courses lah. Bila ada courses, setiap orang nanti nak kena sign balik. Panel investigation, saksi,
mangsa, semua kita minta dia sign, minta dia baca. Kalau confirm betul ini yang sebenar yang dia cakap, and then baru kita keluarkan. Okay, courses itu kita dapatkan lah. Okay, courses contoh macam dia kata. Masa saya buat tu adalah seorang ni dia duduk main-main dengan api torch. Itu adalah courses untuk horseplay. Horseplay itu termasuk dalam man. Dalam fishbone letaklah situ. Ada horseplay. Itu masuk dia. Sebab kalau macam bila kita tak tulis balik, kita cuma dengar je kan. Jadi dia jadi kita tertinggal information. Ya. Sebab saya biasa kalau buat investigation, saya buat investigation tak lama sebab saya dah buat saya punya checklist. Apa yang saya nak tanya. Saya akan tanya berkaitan dengan orang dulu. Kan kita ada fishbone kan. Fishbone tu kan setiap ada causes. Saya tanya ikut faktor lah. Causes, faktor causes. Okay, saya nak tanya tentang orang dulu. Saya nak tanya tentang environment dulu. Saya nak tanya, kemudian saya nak tanya tentang material. Material apa digunakan, beli dekat mana dan sebagainya. Tuan-tuan, sekarang ni zaman ni lagi senang tuan. Gunakan ChatGPT tu dengan sebaik ni. Baru lagi saya sebenarnya tahun lepas lah. Tahun lepas saya dah implement, saya nak saya punya auditor, panel siasatan, semua gunakan ChatGPT. Tapi bukan ambil 100%. Tulis saja dekat situ. Cases kan, bagi tahu situ. Okay, ni ada satu case. Case ni bla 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 bla. I need to do investigation. Please propose interview question for this case. Nanti dia akan keluarkan. Ambil benda tu, olah sikit, amend mana yang perlu dan kemudian tanya saya. Okay? Sebab sekarang ni zaman yang sangat-sangat membantulah. Sistem teknologi itu bagus. Jadi teknologi tu kalau dia tuan gunakan dengan sebaiknya, baiklah dia. Ya? Kalau dia kita guna tempat tak elok lah dia. Right? Okey, Puan Yati, harap menjawablah soalan tu. Ya. Okey, daripada segi untuk unit yang ketujuh, ini tak panjang sangat pun. Unit ni on the findings and also reporting. So, sangat penting macam mana kita keluarkan kita punya bentuk reporting kita, format dan sebagainya. Tak ada masalah lah nak guna macam ni. Ini hanya contoh saja. Contoh saja nak guna pun boleh. Tak guna pun tak ada masalah. Okay? Tuan-tuan mungkin dah ada format sendiri pun boleh. Tak ada masalah. Okay, dia ada naratif. Naratif ni maksudnya summary. Dia kena ada satu bentuk summary. Penceritaan. Okay? Introduction, metodologi, background. Selalu kalau saya buat audit pun biasanya saya tak tengok pada keseluruhan report. Saya tengok pada naratif ataupun biasanya dia menggunakan perkataan apa nama ni, introduction. Okay. So dia akan ceritalah kat situ. Dah berlaku satu insiden bla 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 pada date sekian, siapa yang terlibat, berapa orang. Okay. Kecuali kalau ada berlaku, ada macam discrepancy pada data. Okay. Contoh macam dia kata ada 2 orang, seorang lelaki, seorang perempuan. Contoh, tiba-tiba bila kita cek pada, kita panggil background check, datanya tu ada 2 orang lelaki. Jadi kat situ mungkin ada kesilapan. So kita sebagai auditor kena buat verification lah. Kena minta clarification. Time tu kemungkinan personal panel investigation tersilap ataupun memang ada berlaku nak sorok data lah. Kan? Jadi auditor tu yang kena, bila baca tu kena panggil apa? Kena imagine sikit macam mana berlaku kejadian, terjatuh, bayangkan dia terjatuh. Okay. Kemudian kena pentingnya adalah discussion lah, analysis of accident, summary accident. Tapi zaman sekarang lah sebenarnya mudah buat form dan dah siap-siap je. Saya yakin pun Cik Faisal tadi pun kata dah gunakan fishbone. Jadi biasanya kebiasaan ni kalau fishbone memang dah ada lah format report yang dah tersedia. Just masukkan data je. Okay. Betul. At least sebab siapa-siapa kadang bila kita ada accident ni, dia spesifik dia macam company ni dia banyak segment. Lalu ni kita akan ambil dia punya head of department lah untuk join dengan safety lah untuk buat investigation. So kita dah ada soalan yang
standard practice, tapi kita boleh tambah-tambah lah. Tapi standard untuk fishbone tu memang dah ada, senang. Hmm. Ya, betul. Itu caranya lah. Cuma saya kalau Puan Yati boleh nak type lah. Saya juga nak tanya juga sebenarnya, kalau macam di ISN ataupun agensi kerajaan, sekiranya berlaku sesuatu insiden, how do you treat lah? Itu kita nak mungkin. Tapi itulah, kalau Puan Yati boleh cakap tu sedap sikit kan, panjang. Nak tulis panjang pula kan. Tapi kalau Puan Yati boleh nak tulis, silakan. Kita pun nak tahu juga macam mana cara mereka ni treat. Ya. Dah saya datang ke apa kan? Tak pasti ke? ISN tak sure. Mungkin boleh, mungkin Puan Yati mungkin boleh perhalusi sikit kot kan. Yalah, benda tu ada. Benda ni dia because of documentation. Jadi kita jadi mungkin leceh kot leceh sikit. Okay. My old hospital kita guna incident report. Okay, betul. From there management will further take action. Good. Go around interviewing staff. Okay. Then sebenarnya betul lah tu. Itulah caranya yang sepatutnya ya. Cuma ya tu hospital kan. Ini sekarang ni ISN. I mean agensi kerajaan should be kena lebih ketat lah sepatutnya. Itu saya punya pendapat lah. Should be kena lebih ketat lah untuk tunjukkan kepada orang luar. Okay, cost of accident perlu dinyatakan dalam reporting. Include unsafe act dan so on, semualah yang equipment dan mesti bergambar. Dan ini perkara kedua yang saya tambah olah dengan lebih detail. Maybe ada orang mungkin dia kata, benda ni pun nak kena diceritakan ke? Benda ni perlu detail sama macam ni. Kalau tuan-tuan tengok saya buat investigation di on-site, saya sangat detail pada gambar. Gambar itu mesti menunjukkan skala. Contohnya macam dia jatuh. Dia ambil gambar je macam tu. Kita tak tahu berapa tinggi. Kalau dia kata kat situ 3 meter, kita pun percaya je 3 meter. Skala tak ada. Okay. Sekurang-kurangnya kena ada something lah. Contohnya dekat situ ada macam backhoe. Kita dah tahu backhoe ni dia ada standard punya size. So backhoe dengan tu berapa tinggi. Dia lebih tinggi lagi tempat tu daripada backhoe. Maksudnya tinggi lah. Kalau baiknya saya biasanya akan bawa measurement tape lah. Okay. Saya ada juga jenis satu measurement tape jenis construction ada pakai juga, yang dia nak ukur, dia nak buat verification, QA/QC tu kan. So biasanya kalau saya banyak di on-site dulu, saya memang pakai lah benda tu untuk buat investigation, buat inspection. So kita akan pakai. Sebab benda ni penting untuk kegunaan sekiranya ada contoh yang pertama legal issue lah. Yang kedua kalau claim. Insurans. Insurans ni faham-faham sendiri lah. Dia memang akan korek sehabisnya supaya mereka tak perlu bayar. Sorry to say, not to offend about this, tapi mereka buat kerja mereka lah. Jadi mungkin ada kesilapan itu, mungkin kita kata dia ni sebab dia tempat tinggi, tapi dia tak tinggi pun 1.2, dia tak lebih. So bila dia jatuh kita nak claim lah. Tapi disebabkan ada legal yang menyatakan tentang kita kena, contohnya 2 meter, okay, ataupun internal process kata 1.5, tapi sebenarnya tempat tu sebenarnya tinggi, kita pula katakan tempat tu tak lebih daripada 1.2. So sebenarnya kita dah breach internal process. So dekat situ insurans akan potong lah, daripada full dapatlah separuh mungkin. Okay, jadi sebab tu penting kita punya report. Okay, report investigation yang kedua yang saya pernah involve, yang sangat-sangat penting, yang saya nampak signifikan itu adalah satu insiden melibatkan slip disc. So saya kena ambil gambar lah macam mana cara orang ni bekerja dan sebagainya. Jadi dia nak tengok lah. Tapi sekarang ni kita dah pakai dah tu genometer. Kalau siapa-siapa yang dah ada nak pergi initial era kan, dia pakai genometer kan, dia punya berapa degree dan sebagainya. So itu pun penting juga untuk nak tunjukkan yang kita memang buat kerja tu sebenarnya betul dah lah. Tapi sebab nak berlaku accident kan,
berlaku juga insiden tu. So dia berlaku insiden tu mungkin untuk claim dan sebagainya, memang kena agak praktikal sikit dia punya data tu, gambar, skala, right? Okay, then when we go to the corrective action, apa yang dah diambil lah. Kalau tak ambil lagi pun tak ada masalah. Okay. Mungkin moving forward, okay, recommendation dan sebagainya. Industrial injury, this is where the supervisor verifies that injury occurred while the employee was on the job. So sebab itu kita penting, ada tadi pun rasa Cik Faisal ada sebut panggil apa, HOD, HOD managers yang sebenarnya saya suka sebut perkataannya adalah you have power to your subordinate. Itu kalau macam orang yang nak dipanggil ni, saya akan tanya lah, you have this power kepada this subordinate. Kalau tak ada, saya tak nak lah. Saya nak orang yang you have that power, you have that control to this victim, saksi, department yang terlibat, supaya kita boleh dapatkan satu apa nama ni, concrete punya reason, okay? Why this happen, kenapa you suruh buat ini, okay, dan sebagainya. Kadang-kadang dia orang ni hantar orang yang tak berkaitan. Bila dia hantar orang tak berkaitan, orang ni dia cuma tanya, dia cuma bagi tahu, okay, saya ni wakil saja, ni wakil saja. So it's not cantik lah kita punya report nanti. Okay. Recommendation, it must be this final step lah, and then must be very specific. 1, 2, 3. Nombor 1, betulkan equipment ini, bla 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 bla. Okay, nombor 2, training mesti dilakukan untuk pekerja di department ini seramai berapa orang. Very specific. Okay, konstruktif. Yang tadi lah konstruktif, something yang positif. Konstruktif ni is a positive one lah. Root cause, mesti cover root cause, bermaksud tak semestinya satu root cause, satu recommendation. Tak semestinya satu root cause, satu corrective action. Tidak semestinya. Okay, it can be mungkin dua recommendation, 3 recommendation pun tak ada masalah. Okay. Okay, sampel lah. Tadi Cik Faisal kata ada, dia dah siap ada, siap interview punya soalan pun dah siap ada. So tak ada masalah. Ini contoh sajalah. Sampel, accident investigation report. Setiap satu ni perlu ditulis lah. Ada setengah tu dia siap ada letakkan gambar. Kat sini dia tak ada gambar. Gambar fishbone. Nak letak terus pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Attachment setiap ni online pun sekarang dah ada lah. Kalau you nak sketch kan, ada SketchUp. Siapa yang pandai buat SketchUp pun lagi baik. Okay. Zaman-zaman saya dulu saya gunakan, saya pernah 2 kali lah saya gunakan Excel dan juga saya gunakan PowerPoint saja. Okay. Nak mudahkan nak beritahu kat mana kejadian. So dia tak not so detail about this, tapi kalau ada teknologi, why not, kan? Okay. Interview notes, kat situ lah tadi yang saya kata tentang global team tu. Okay. Sebelum ni saya gunakan interview note sajalah. Tapi dia tak complete. So saya gunakan ni, saya olah, saya gunakan verbal team lah. Firdaus minta share link. Dah bos, dah masuk dah. Okay. Ni dah tiba-tiba dah masuk. Okay. Dah habis dah, present? Dah habis dah present. Okay. Okay, tahniah. Alhamdulillah. Selesai tu kan? Selesai. Okay, tu. Lepas satu. Okay, dan ada report-report yang dia being submitted under apa? Legal ini sebenarnya on the apa nama tu? SHO punya itulah kan. Dia ada nak kena masukkan dalam monthly report. So salah satu dia adalah inilah, number, type of accident, near miss accident ni semua. Ini sebenarnya nak mudah buat dalam table dia kan. Kalau ada masukkan, kalau tak ada biar je lah kosong. So maksudnya insiden tu dah dimasukkan lah. Okay. Recommendation usually kita akan bagi tahu lah recommendation if any kepada structure atau layout tempat kerja. Kalau tak ada, then just bagi tahu sajalah tak ada. Okay. Yang recently kita baru buat, I think Tuan Firdaus, Tuan Faisal pun buat perkara yang sama kot. DKP 8 baru hantar saja 31 hari bulan hari tu. Setiap tahun, setiap the next following years, untuk tahun previous years 2023, hari tu kecoh lah sikit kan, ramai-ramai nak hantar lah apa semua kan. Sebab itu kalau saya punya tim, saya memang setiap, saya kata
you mesti hantar sebelum 15 sebab saya nak ada buffer 2 minggu supaya kalau macam sistem hang lah apa macam apa dia punya KKP tak boleh buka lah, submission tak boleh lah. Itu biasalah sistem, kita kena anticipate. So usually saya memang akan guna akan buat 2 minggu awal lah. Okay, on side of company, accident reports, accident investigation, reporting, record, apa lagi, macam video tu semua kena disimpan dalam masa at least 5 tahun lah. Ini disebut dalam legal. Most of the company will create the accident investigation statistic dashboard. Tak payah susah lah, pakai Excel pun boleh. So nanti tuan-tuan kena bersedia lah untuk, sebab kita nak keluarkan dari sisi performance itu kan. Record shall be reviewed to see effectiveness, good to discuss review during the safety committee ataupun management review. Okay, itu biasalah tu, setahun sekali kita akan buat lah untuk kita nak tengok pada effectiveness dan juga continual improvement. Remedies for injured person, yang ini lebih kepada compensation, tapi dalam akta kita pun dah disebut bahawa kena ada welfare. So this is the welfare lah. When employee injured, kan biasanya kalau ada yang injury ni, kita akan bagi compensation. And then compensation company. Kemudian so bantu untuk claim for the so. Kadang-kadang ada juga orang, contoh, ada company yang saya dengar dia menggunakan konsep penalty kalau ada yang berlaku accident kan. Bukan penalty pada employees tu, tapi dia penalty kepada department tu. Penalty macam-macam lah jenis penalty, bukan penalty duit lah. Mungkin ada tolak markah lah dia punya dalam dia punya KPI dan sebagainya. Okay, untuk reminder. Saya kurang setuju sikit tentang perkara melibatkan punishment ni. Okay. So bila punishment ni nanti orang menyebabkan orang takut. Kita bukan nak buat kerja untuk orang takut. Kita nak orang lebih suka kepada compliance. Nak comply ni dia akan ingat. Okay. Action for damage will arise when an employee has failed in his common law duty to take reasonable care. Ini just reminder for us lah juga. Employer has breached statutory. Biasa employer kan kata tak apalah, jalan-jalan ni buat kerja sikit je. Itu biasalah kita dengar tu kan. Time for bring action must be within 6 years from date of action. So anyhow, ni pun kena ada action. Tapi biasa action ni kita akan buat immediate action lah. Kita tak akan tunggu lama. Okay. Ini just revision juga untuk the employees common law duty of care. Kan kita dalam OSHA dah ada kan, take reasonable care. So di dalam ini untuk kita peringat lah, supaya accident is something yang kita boleh prevent. Tapi kalau berlaku juga incident, then there's a reasonable responsibility for all the employers lah. So siapa employers is someone yang create the risk. So yang create the risk tu nanti dia akan hire lah, macam kita lah, Faisal, Daus dan Yati sebagai the risk taker tu. Okay. Kita take the risk untuk kita benarkan semua orang buat kerja. Kemudian the reasonable care tu is fall under you guys lah, including me lah sebenarnya kan. Walaupun tu sebenarnya adalah employer. Okay. Okay, ini pun tak ada, I just go straight lah, benda ni dia just a revision saja. Okay. So we have done for 2 units today about the incident. Any question about this incident? Buat incident saya nak buka dulu mungkin pertanyaan untuk you punya dua assignment yang terakhir ni. Soalan presentation. Untuk presentation berapa lama nak present? 10 minit. Okay. I think last class saya ada inform, saya kata saya tak consider dia sebagai presentation. Saya nak dia lebih kepada discussion. Okay. So I want you guys to discuss. Jadi saya tak tetapkan lah 5 ke 10 minit ke. Sebab
Senang cakap macam ni lah. Markah untuk masa presentation tak ada. Okay. Kalau rasa nak discuss tu mungkin 15 minit ke setengah jam terpulang, tak ada masalah. Okay, saya tak tetapkan. Sebab saya tak nak letakkan markah pada presentation sebab itu later nanti tuan-tuan akan untuk research ke ataupun untuk apa nama tu proposal lah, yang time tu dia ada masa, tapi ini adalah discussion. Okay, Puan Yati boleh macam tu. Kalau rasa data yang kajian yang buat tu banyak, nak discuss banyak, lama lah. No problem. Point form simple, no problem. Saya lagi suka simple. Saya bagi tahu dah buat dulu kan. Yalah, dia dalam exam memanglah dia sebut ada essay lah, tapi untuk presentation is more memang PowerPoint is you need to have a power punya point lah. Simple punya point, tapi you elaborate with your idea and so on. Okay. Jangan letakkan paragraf lah. Kalau paragraf tu itu bukan power punya point, itu write up orang panggil. Okay. Then we can discuss lah. Contoh macam kalau contoh saya dapat this kind of assignment, saya punya slide biasanya tak lebih daripada 5. Itu saya lah. Sebab dia boleh buat, sebab saya dah pernah buat. Jadi memang boleh buat. Muka surat pertama, sebab kadang-kadang orang buat muka surat pertama pun nama dia je dengan dia punya tajuk course kan. Tajuk course dia apa nama dia, GMGT tu kan. Lepas tu title and then nama, itu saja. Itu sebenarnya satu slot. Kalau buat PowerPoint ni dia kan ada 4 boleh bagi 4. Sebenarnya setiap satu tu boleh letakkan yang berbeza. Okay, next tu mungkin dia ada cerita tentang kenapa kita buat ni dan sebagainya, background lah. Kemudian ada metodologi, and then sebab dia dia ada finding mungkin lebih sikit. Kemudian conclusion dan juga recommendation, dan cukuplah 5. Okay, simple punya point. Then saya rasa simple punya point tu lebih baik lah. Tapi how do you present tu, how do you discuss the point tu, itu yang penting lah. Prof, yang ni presentation untuk apa nama yang paper research tu kan, yang leadership tu. Okay, ini tu ada jadi isu kan. Saya pun tengoklah balik. Dengan saya sekali jadi saya ada kekeliruan. Saya yang keliru. Sekarang buat slide yang leadership, dia minta culture punya, pasal paper kritik pasal culture kan. Ya, okey sekejap. Saya buka. Ada lagi tak soalan daripada Puan Yati? Okey, tak ada. Okey, sebab saya nak kongsikan ni. Ini pun mungkin ada kesilapan daripada saya. Saya pun kena minta maaf jugalah. Mungkin ada kekeliruan. Mungkin daripada, saya rasa masa kita kelas minggu lepas, Cik Firdaus, saya tak ingat siapa yang tanya masa tu. Dan mungkin saya pun dah tersilap menjawab. Jadi nak kena perbetulkan jugalah ni. Kalau ada yang dah terbuat tu, jadi saya nak memang kena perbetulkan betul-betul. Okey. Kita punya, ini yang mana? Right. Segmen yang kedua adalah term paper kan. Term paper is on the leadership. So you buat kajian lah tentang this leadership and so on. Right. So dia ada apa nama ni? Write up, penulisan. Okay. Okay, that's all. Clear yang itu. On the case study is the paper critique. Case study is on the safety culture maturity, sama ada survey ataupun research dan sebagainya. So di dalam ini yang diperlukan untuk presentkan finding. Okay. Mungkin ada information daripada saya yang tersilap semasa itu. Jadi itu yang ada kekeliruan. Jadi itulah saya pun minta maaf lah. Minggu lepas pun masa saya jawab tu pun saya terhilaf dekat situ lah. Jadi nak tanya dululah, Cik Firdaus dah buat yang mana satu?
saya dah buat. Saya buat lah. Saya PowerPoint untuk leadership tu saya buat. Bukan untuk paper Okey. kritik. Okey, bukan. Bukan buat yang tu. Maksudnya dah buat write up tu. Sebab dua-dua kena ada write up juga. Oh, dua-dua saya dah buat dah, bos. Dua-dua saya dah Okey. buat dah, tuan. Okey, right. Tak apa. Macam ni keluarkan data tu daripada yang maturity untuk dipresentkan. Boleh atau tak? Yang mana Boleh. maturity Ya, untuk paper maturity kritik. culture lah tu, betul. Ya, ya, ya. Paper kritik lah, correct. Ya. Ya. Okey, Sebab baik, boleh. dua-dua pun perlu ada write up kan. Jadi sekarang ni just nak keluarkan saja dia punya point tu saja. Jadi saya harap menjawab lah dan clear lah. Hari tu terima kasih jugalah. Saya rasa itu Cik Firdaus dan Puan Yati kot yang sebut dalam grup tu kan. Lepas tu sebab masa tu saya dekat site, jadi saya nak kena buka balik. Saya cakap, alamak, kesilapan saya lah tu. Harap Cik Faisal okey harap-harap clear lah yang kita punya penjelasan. So far okay. Okey, Alhamdulillah. Okey, jadi personally saya kena minta maaf lah dekat Cik Firdaus sebab dia dah siap kan. Tak ada masalah, bos. Tak ada masalah. Tak ada masalah, tuan. Okey. Alright. Cik Firdaus steady lah. Dia boleh datang kelas, boleh present kan. Hari ni dia memang champion lah. Okey, alright. I think kalau tak ada apa-apa lagi ni, I think kita dah boleh adjourn by pukul 5 ni, insyaAllah. Dan kita akan jumpa pada 6 hari bulan. 6 hari bulan nanti kita akan buat discussion tu lah. So for presentation tu, kita boleh discuss. Masa tu, tuan-tuan juga boleh bertanya juga kepada sahabat-sahabat kita yang lain tentang dapatan dia about this paper kritik. Okay. Kemudian baru kita akan mungkin habiskan sikit lah. Ini just a syarat. Kita habiskan kita punya modul. Cuma on the statistik, tak banyak pun ada ceritakan tentang statistik. Kemudian ada sikit praktis lah. Itu pun kalau kita tak tengok pun tak ada masalah pun tentang praktis. Okay. Statistik ni yang terakhir lah. Sebab semua management sebenarnya kena pakar dalam bidang statistik. Macam mana kita nak collect data. Macam mana kita nak simpan data. Macam mana kita nak present data. Okay. Sebab dalam bidang ini yang saya dah lalui ni dan saya rasa tuan-tuan pun dah lalui ni, kita diperhatikan berdasarkan performance. Okay? Tapi performance itu mestilah menjurus dan menceritakan apa yang ada dekat lapangan. Kan? Macam tadi, okay lah kita man hours 7 juta, 10 juta tanpa lost time injury, tanpa medical treatment injury. Tetapi masih lagi banyak violation dekat site. Jadi macam mana kita nak counter benda tu? Kita bukan lagi masa untuk tuan-tuan dah tengok dalam culture maturity kan? Kan culture maturity dia ada yang yang Proaktif, reaktif dan sebagainya tu. Jadi maturity tu dia menunjukkan lah kan. Kalau data saja performance yang bagus melalui data saja tidak cukup. Tapi dia nak tunjukkan tu dekat onsite. Ini saya sharing lah, saya punya MD ni agak keras sikit lah. Dia pernah berkata macam ni lah, dia kata, I don't care about you punya data. What I'm caring is berapa banyak compliance. Dia sebut itu saja. Orang comply ke tidak? Kalau dia kata dia punya data banyak, tiba-tiba you dapat report tentang breach of clients punya rules, it's nothing for me dia. So actually sebenarnya saya sukalah. Masa tu dia tak menjurus kepada saya sebenarnya. Dia menjurus kepada semua orang dekat. Masa tu project management punya meeting. I just present there untuk confirmkan ada data-data berkaitan dengan projek ni. So that's called maturity lah. Bila call maturity ni maksudnya maturity of
Your whole organisation, kalau nak kecilkan sikit, mungkin your department ataupun your project, kan? Macam Cik Firdaus mungkin besar lah, dia punya company dia mungkin banyak projek kan, salah satu projeknya ada satu projek, so projek itu maturity-nya macam mana, ataupun whole dia, organisasi dia macam mana. Tapi yang kita tengok ni ada kritik lah, yang guys tengok pada study orang kan. Cuma kita nak tahu apa itu culture maturity survey ataupun study yang whole world dah pernah buat. Okay. Mungkin tuan-tuan nak buat dekat tempat sini. Okay. Right, jadi sekarang dah pukul 5, nanti kita boleh agent for this session. InsyaAllah kita akan jumpa pada 6 hari bulan kelas yang terakhir. By insyaAllah kalau bukan hari ini, mungkin besok kot. Yang berkenaan dengan punya assignment-assignment yang lain yang boleh upload dan sebagainya tu kan. Okay, tapi jangan risau kalau tak ni pun, nanti saya akan bagi masa lebih sikit lah untuk submission. Okay. Tuan-tuan semua dah dapat ke jadual untuk final assessment? Rasa belum lagi kot. Final assessment safety management rasa tak ada lagi kot date tuan. Belum dapat. Okey, baik. Tak apa. Itu nanti saya akan inilah dengan pihak Unirazak. Okey. Kalau tak ada apa-apa soalan, so alhamdulillah insyaAllah. Tuan, saya nak recap sikit lagi recap balik tadi. So paper kritik yang kita kena buat presentation. So yang untuk leadership, the paper we just for do the submission lah. Dua-dua tu ada submission, cuma untuk paper kritik je yang kita kena buat presentation, correct? Ya, betul. Ya, betul. And then the submission due date is on the 3rd of February. 3rd pula dah, 6th of February. 6. Okay, baik tuan.